السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي Rabb yasir wa la tu'asir ya karim Rabb yasir wa la tu'asir ya karim Rabb yasir wa la tu'asir ya karim Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil al azim Amma ba' a. Alhamdulillah bersyukur kita kepada Allah Kerana dengan limpah kurnianya dapat kita menyambung pengajian kitab Faridatul Faraid <tuh> Fi ilmil aqaid Sebuah kitab Membicarakan tentang ilmu akidah Di atas madhab Ahlus Sunnah wal Jamaah Yang dikarang oleh Syekh Ahmad bin Muhammad Zain al-Fatani Jadi bagi yang berkitab Silakan buka di muka surat 7 Kita akan membahaskan tentang sifat yang kedua yaitulah sifat qidam kedua qidam berkata musannif rahimahullahu taala wa nafa'na bi fid ya amin ya rabbal alamin kedua qidam artinya sedia dan dikehendaki dengan dia sedia yang zati dan maknanya ketiadaan permulaan bagi wujud apa perbicaraan kita nak bicara tentang ilmu akidah dalam akidah itu ada tiga perbahasan Pertama perbahasan uluhiyat Kedua an-nubuat Ketiga sam'iyat Jadi dalam perbicaraan, perbincaraan ilmu akidah Itu dibahas tiga perkara Yang umbi Yang pertama perbahasan tentang ketuhanan Yang kedua perbahasan tentang kenabian Yang ketiga perbahasan tentang sam'iyat Sam'iyat ni setiap perkara yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita masih dalam perbahasan uluhiyat ketuhanan. Allah Taala firman dalam Al-Quran fa'lam annahu la ilaha illallah. Kita setiap mukallaf itu dituntut untuk mengenal Allah. Allah Taala suruh kita kenal dia. Fa'lam Fa annahu la ilaha illallah, maka hendaklah kamu kenal bahawasanya tidak ada tuhan selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Maka setiap mukallaf itu dituntut mengenal Allah Itu wajib fardu'ain ke atas kita setiap mukallaf Kalau kita tinggal mengenal Allah Hukum dia berdosa Seperti mana kita meninggalkan sembahyang Jadi mengenal Allah ini fardu'ain Sebab tu kita mempelajari ilmu akidah Tapi bagaimanakah kita mengenal Allah Bagaimanakah caranya kita mengenal Allah Cara kita mengenal Allah dengan kita mengenal segala sifat-sifat Allah yang telah disebutkan dalam Al-Quran. Jadi kaedah cara untuk kita mengenal Allah adalah mengenal ataupun kita memahami segala sifat yang telah disebutkan dalam Al-Quran. Jadi ulama membuat kajian segala sifat yang disebutkan dalam Al-Quran itu adalah 20 sifat yang lagi akan kita bicarakan wujud qidam baqa mukhalafah qiyamuhu ta'ala bi nafsi sampailah akhir. Jadi kemarin kita dah bahas pada pada bulan lepas kita dah bahas tentang sifat yang pertama Iaitulah sifat wujud. Dan yang dimaksudkan dengan wujud itu wujud yang zati. Apakah wujud zati? Wujud zati itu adalah tidak dimulai oleh tiada dan tidak disudahi oleh tiada. Jadi ada Tuhan itu wujud-wujud yang zati. Wujud yang tidak dimulai oleh tiada dan tidak disudahi oleh oleh tiada. Berbeza dengan kita makhluk, kita dimulai oleh tiada dan akan disudahi dengan tiada. Jadi kemarin kita dah bahas perbahasan sifat yang pertama yang wajib di atas setiap mukallaf mengenal, mengetahui. Sifat kesempurnaan Allah itu banyak, tidak terhingga banyaknya. Cuma yang dituntut ke atas kita mengetahui secara detail adalah 20 sifat yang akan kita bicarakan nanti. Sebagaimana bagi Allah ada beberapa para malaikat yang tak diketahui banyaknya. Cuma wajib kita mengetahui secara detail 10 malaikat. Malaikat Jibril, Mikail, Israfil sehingga habis. Wajib kita mengetahui bahawasanya ada bagi Allah beberapa para nabi yang tidak terhingga banyaknya. Cuma yang wajib kita ketahui secara detail 25 nabi. Begitu juga dengan sifat Allah, seluruh sifat Allah, sifat kesempurnaan Allah itu banyak tidak terhingga banyaknya, cuma yang wajib kita ketahui secara detail yang disebutkan dalam Al-Quran itu adalah 20 sifat. Jadi kita masuk pada sifat yang kedua namanya sifat qidam. Apa erti qidam? Ertinya sedia. Itu terjemahan daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu. Apakah makna sedia dan dikehendaki dengan dia sedia yang zati. Dia kadang-kadang kalau kita terjemah daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu itu semata-mata terjemahan bukan maksud lagi. Sebab kalau kita faham Kidam dengan makna sedia Sedia ni apa? Kita pun sedia Sedia nak datang kuliah Sedia nak datang masjid Sedia nak mengerjakan sembahyang Tapi itu bukan yang dimaksudkan dengan kidam di sini Sebab tu kata Musonif Dan dikehendaki dengan dia Sedia yang zati Jadi kadang-kadang kalau kita terjemah secara Terjemahan lugawi Terjemah langsung daripada bahasa Arab kepada bahasa Melayu dengan tidak kita bahaskan maksud itu akan membawa kepada pemahaman yang salah. Ya tu. Jadi yang dimaksudkan dengan sedia ataupun yang dikehendaki dengan qidam di sini adalah sedia yang zati. Adapun qidam yang zati. Dia tak dapat tidak bila kita bahas dalam setiap ilmu, maka kita akan masuk beberapa istilah dalam ilmu tersebut. Jadi qidam ni istilah dalam ilmu ilmu tauhid. Kidam itu istilah dalam ilmu tauhid. Jadi dalam kidam itu ada banyak pembahagian kidam yang zati, ada dinamakan kidam yang zamani, ada dinamakan kidam yang idofi. Jadi di antara tiga pembahagian itu kidam manakah yang dimaksudkan sebagai sifat Tuhan? Sebab tu kata pengarang dan dikehendaki dengan dia dengan kidam di sini adalah kidam yang zati ataupun sedia yang zati kerana kidam itu terbahagi kepada tiga kidam yang zati kidam yang idhafi kidam yang zamani apakah yang dikatakan kidam ataupun sedia yang zati dan maknanya ketiadaan permulaan bagi wujud ha, tu. jadi gitulah kalau kita masuk dalam mana-mana ilmu pun mengaji sains pun dia ada istilah kalau kita tak faham istilah, tidak mungkin kita menghasilkan ilmu sain Dalam ilmu ekonomi pun ada istilah. Kalau kita tak faham istilah, tak mungkin kita dapat memahami ilmu ilmu ekonomi. Begitu juga dalam ilmu agama, ilmu nahu ada istilah, ilmu saraf ada istilah, ilmu akidah ada istilah. Nanti kita belajar dalam ilmu akidah adalah yang dinamakan arad, ada yang dinamakan jirim, ada yang dinamakan jisim ada yang dinamakan jauhar firid, ada yang dinamakan qidam dan sebagainya. Jadi mustalahat itu mesti kita kenali untuk kita memahami dalam setiap ilmu. Jadi yang dikatakan sedia yang zati, qidam yang zati dan maknanya ketiadaan permulaan bagi wujud. Itu dikatakan qidam. Allah Ta'ala Qadim Maknanya dia apa? Tidak ada didahului oleh tiada Tidak ada permulaan bagi wujud Jadi sebenarnya Qidam dan Bapa Ini terkandung di dalam makna wujud Kerana wujud Allah itu wujud yang zati Dengan makna tidak didahului oleh tiada Dan tak disudahi oleh tiada Kalau gitu semestinya lah Allah Ta'ala itu bersifat Qadim Dan Allah Ta'ala itu bersifat Bapa tetapi ulama dalam masalah akidah dia mengatakan tidak memadai semata-mata dengan dilalah at-tadamuniyah. Memang qidam dan baqa itu terkandung dalam makna wujud. Tetapi mesti diperjelaskan satu persatu. Dalam masalah akidah tidak memadai dengan semata-mata terkandung. Dia mesti diperjelaskan satu per satu kerana jikalau salah faham dalam akidah itu boleh membawa kepada kufur. Na'udzubillahimin zalik. Jadi yang dikatakan qidam yang zati ataupun sedia yang zati itu maknanya ketiadaan permulaan bagi wujud. Wujud bagi Allah tidak ada permulaan. Allah Taala tu sentiasa wujud dan sentiasa dan dulu kini selamanya. Berbeza dengan kita. Kita dimulai dengan tiada dan nanti akan disudahi dengan tiada. Jadi ada kita ini di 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 ada kita ni adalah pertengahan di antara dua tiada istilah dia. Ada kita adalah ditengahi oleh dua tiada. Ertinya tiada mendahului kan ada Allah Taala itu oleh Adam. Yakni er, tidak mendahului ada Allah Taala itu oleh tiada. Dan keluar dengan sedia yang zati itu sedia yang zamani. Jadi dalam kidam tu ada tiga istilah Kidam yang zati itulah yang dikatakan sebagai sifat Tuhan Maksud dia apa? Allah Ta'ala ada dengan tak dimulai oleh tiada Itu sifat Tuhan Cuma di sini Pengarang nak membahaskan Ada lagi pembahagian kidam yang lain Yang dikatakan kidam idhafi Itu bukan sifat Tuhan Kidam idhafi seperti terdahulu ayah di atas anak itu kidam idhafi Di antara ayah dengan anak Siapa lahir dulu Ayah lahir dulu, anak lahir kemudian Itu pun dinamakan kidam dalam bahasa Tapi itu bukan sifat Tuhan Yang ketiga namanya kidam zamani Kidam zamani lama masa Itu namanya kidam zamani Sekurang-kurang lama setahun Itu pun bukan sifat Tuhan Sifat Tuhan hanyalah kidam yang zati ataupun sedia yang zati bukan qidam zamani bukan qidam idhafi eh, itu dan keluar dengan sedia yang zati itu sedia yang zamani yaitu panjang masa serta terdahulu adam serta terdahulu oleh tiada maka tiada dikehendaki di sini kidam yang zamani itu bukan maksud di sini bukan sifat tuhan Kidam idhafi bukan sifat Tuhan. Kidam zamani bukan sifat Tuhan. Di antara kidam idhafi, imam terdahulu di atas makmum. Imam di depan, makmum di belakang. Itu pun dikatakan kidam. Kidam yang idhafi. Jadi, dalam perbahasan ilmu falsafah, kidam itu terbahagi kepada pelbagai makna. Tapi yang kita maksudkan di sini sebagai sifat Tuhan adalah kidam yang zati dengan makna ada Allah tak dimulai oleh tiada situ je pegang. <coughs> dan mustahil lawannya hudus dan mustahil lawannya iaitu hudus. Ertinya baharu. Baharu ni bukan lawan bagi lama. Dia kena faham istilah dalam ilmu akidah. Qadim maksud dia apa? Tidak ada permulaan. Itu makna qadim. Kalau kata hadis yang dikehendaki dalam ilmu akidah ada permulaan kita dikatakan hadis hadis maksud dia apa ada permulaan ada permulaan bagi wujud jadi seluruh makhluk manusia jin malaikat langit bumi semuanya dikatakan hadis adapun qadim hanyalah Allah Subhanahu wa taala sahaja dikatakan hadis jadi bila Allah Ta'ala itu bersifat dengan Qadim, bersifat dengan Qidam Semestinya lah Allah itu Tidak bersifat dengan hadis Dan mustahil lawannya Iaitu hudus, artinya baharu Dia dalam masalah akidah, kata ulama, tak dapat tidak Mesti mendatangkan perkara yang Mustahil Mustahil ni bukan sifat Tuhan Sifat Tuhan tu yang wajib tadi Allah Ta'ala wajib bersifat dengan Qidam, tak terima pada akal Allah Taala tidak bersifat qidam semestinya Allah Taala bersifat dengan qidam bila Allah Taala bersifat dengan qidam maka mustahil Allah Taala bersifat dengan hudus ataupun baharu jadi mustahil tu bukan sifat Tuhan yang menjadi sifat Tuhan adalah sifat wajib tapi kerana apakah disebutkan sifat mustahil untuk lebih menjelaskan ataupun lebih mengejapkan dalam akidah kita Mustahil ini adalah semata-mata sifat andaian Seandainya Allah Ta'ala tidak bersifat kidam Maka Allah Ta'ala akan bersifat dengan hudus Apakah boleh terima akal Allah Ta'ala bersifat hudus Tak boleh terima akal maka itu mustahil Bila mustahil Allah Ta'ala bersifat dengan hudus Maka wajib Allah Ta'ala bersifat dengan kidam Itu semata-mata istidlal dan Allah Ta'ala pun mengajarkan kita kaedah untuk mencari dalil dalam Al-Quran. Lau kana fihi ma alihatun illallah la fasadata. Tak gitu ke? Jadi lau ataupun iftiradiyah ataupun andaian itu memang telah diajarkan Allah kepada kita. Allah Taala sebut dalam Al-Quran lau kana fihi ma alihatun illallah jikalau ada di langit dan bumi ini satu tuhan yang lain daripada Allah itu kan andaian mustahil ada tuhan yang lain daripada Allah tetapi jikalau jikalau ada tuhan yang lain daripada Allah taala maka apa akan jadi tidak mungkin akan ada langit dan bumi la fasadata binasalah langit dan bumi sedangkan kita menyaksikan bahawasanya langit dan bumi ini masih ada kerana apa binasa kerana jikalau Tuhan yang pertama menjadikan bumi tetapi tidak sesuai kehendak bagi Tuhan yang kedua maka Tuhan kedua akan membinasakan dan dia akan menjadikan kembali bumi mengikut kehendak dia tetapi kehendak Tuhan yang kedua itu tak mengikut kehendak Tuhan yang pertama maka Tuhan yang pertama tadi akan membinasakan lagi dan dia menjadikan bumi mengikut kehendak dia begitulah sampai tidak ada kesudahan jadi kalau ada dua Tuhan di langit dan bumi maka tidak mungkin ada langit dan bumi kerana mereka tidak mungkin akan sepakat dalam menjadikan sesuatu perkara jadi begitu juga dalam masalah qidam jikalau Allah Taala tidak bersifat qidam maka dia bersifat dengan hudus tak terima akal tak logik langsung Allah Taala bersifat dengan hudus maka wajib Allah Taala bersifat dengan qidam jadi dalam masalah akidah ni memang banyak menggunakan hujah akliyah dan hujah yang paling kuat dalam masalah akidah Adalah hujah akliyah Hujah akal Berbanding hujah nakal Kerana apa? Kerana jikalau kita berhadapan dengan golongan kufar Itu tidak memadai kita mendatangkan Al-Quran dan Hadis Kerana mereka memang daripada awal tidak percaya Al-Quran Tidak percaya kepada Hadis Bagaimanakah kita nak membuktikan ketuhanan dengan semata-mata menggunakan Al-Quran dan Hadis jadi kata ulama dalam masalah akidah hujah yang paling kuat itu adalah hujah akal. Ha eh, tu, berbanding hujah nakal. Dan mustahil lawannya iaitu hudus, ertinya baharu. Sebab itulah dalam sebuah hadis nabi bersabda, kita akan diragui, akan didatangkan keraguan oleh syaitan. Kalau siapa-siapa yang tak teguh dalam akidah itu mungkin nanti kalau syaitan datang Datang khotir syaitan ni Dia akan meragukan kita Boleh jadi kita akan terikut dengan Apa yang dikehendaki oleh syaitan Sebab tu dalam sebuah hadis Diwayat Abi Daud Daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu Bersabda Nabi SAW Yusikun nasu yatasa'aluna hatta yakula qailuhum Hadha Allahu khalikul khalqih Faman khalaq Allah Fa idha qalu zalika faqulu Kul huwa ahad Allahu samad Lam yalid wa yulad Wa lam lahu kufwan ahad Yusikun nasu yatasa'aluna Hatta Hampirlah manusia itu bertanya Sehingga berkatalah mereka itu Allah ini menjadikan akan langit dan bumi Allah ini menjadikan segala makhluk Allah menjadikan langit dan bumi dan segala isinya. Siapakah yang menjadikan Allah? Nabi sebut memang nanti manusia akan bertanya. Karena itu datang daripada khatir syaitani. Datang satu bisikan syaitan akan bertanya kepada kita, Allah menjadikan langit dan bumi. Siapakah yang menjadikan Allah? Kemudian Nabi berkata apabila datang perkara begitu, maka hendaklah kita berkata kita membaca surah Qul Allahu ahad. Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad. Qul Allahu ahad. Allah tuhan yang Esa. Allahu samad, Allah adalah tempat segala tujuan. Lam yalid walam yulad, Allah tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakullahu kufuwan ahad, dan tidak ada seorang pun yang menyengutui bagi Allah. Kemudian Nabi kata, summal yutfil an yasarihi thalasan wal yastaiz minasyaitani kemudian selepas dia membaca kul huwallahu ahad maka hendaklah diludah ke kiri dan dia meminta lindung daripada Allah daripada syaitanur rajim jadi memang nanti akan datang khatir syaitani yang begitu tapi bila kita datang perkara yang sebegitu maka hendaklah kita membaca surah kul huwallahu ahad dan dalam untuk melawan khatir syaitani itu adalah dengan kita memperteguhkan pengajian ilmu akidah kerana itu nanti boleh dijadikan sebagai senjata untuk kita menentang akidah yang cuba dirosakkan oleh syaitan kemudian dalam sebuah hadis riwayat Ibn Umar sabda Nabi SAW inna syaitana ya'ti ahadakum fayaqulu man khalaqas sama' fayaqulu Allah fayaqulu man khalaqal arda fayaqulu Allah fayaqulu man Allah, fa idza wajada dzalika ahadukum falyaqul amantu billahi wa rasulih Jadi nabi bersabda sesungguhnya syaitan itu nanti akan datang kepada kamu kemudian dia akan berkata dia akan bertanya kepada kamu siapakah yang menjadikan langit Maka pasti kita akan berkata Allah lah yang menjadikan langit Kemudian dilanjutkan soalan yang kedua Siapakah yang menjadikan bumi Pasti kita akan berkata Allah yang menjadikan bumi Kemudian dia akan bertanya soalan yang ketiga Yang cuba untuk meragukan akidah kita Siapakah yang menjadikan Allah Jadi Nabi kata ketika kamu menghadapi perkataan yang terakhir itu Maka hendaklah kamu berkata Aman tu billahi wa rasulih Aku beriman dengan Allah dan Rasulnya jadi kalau tak mengaji akidah nanti bahaya. Takut-takut kita faham bahawasanya ada sesuatu kekuasaan lagi yang menjadikan Allah. Jadi Allah Taala tu tidak bersifat dengan hudus. Allah Taala tu bersifat qidam. Maknanya adanya itu tidak ada permulaan. Dan dalil qidam Allah Taala itu bahawasanya jika ada ia baru. Jadi dalam masalah akidah itu mesti kita mencari dalil dalam ketuhanan kerana dalam sebuah hadis Nabi bersabda ta'allamu hujjatakum fa innakum mas'ulun hendaklah kamu pelajari hujah kamu sesungguhnya kamu nanti akan ditanya tentang akidah kamu kita masuk dalam kubur perkara yang pertama ditanya man, man rabbuka siapakah tuhan engkau dan kalau kita tak perkemas dalam masalah akidah bahaya kerana apa takut nanti jikalau munculnya dajjal kita mengatakan dajjal itu tuhan kerana apa kerana kita memandang pada kekuasaan dajjal bukan memandang kepada mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis jadi barang siapa yang mengaji akidah dan perkuat dalam isu akidah insyaallah bila datangnya dajjal dia boleh menempis untuk kita mengikut dajjal dan dalil qidam Allah Ta'ala itu bahawa jika ada ia baharu, nescaya berhajat ia kepada yang membaharukan dia. Kalau Allah Ta'ala itu baharu, maknanya adanya itu ada permulaan. Sebelum ada Allah Ta'ala itu tiada. Jikalau difardukan, jikalau kita andaikan Allah itu baharu, nescaya Allah Ta'ala itu berhajat kepada sesuatu yang menjadikan dia. Allah Taala berhajat kepada yang menjadikan dia itu mustahil. Allah Taala tu tak berhajat kepada segala sesuatu. Bahkan segala sesuatu itu berhajat kepada Allah. Jadi jikalau ada ia baharu, nescaya berhajat ia kepada yang membaharukan dia. Jikalau Allah Taala tu baharu makhluk, maka dia berhajat kepada yang menjadikan dia dan iaitu mustahil kerana daur. Ertinya berkeliling atau tasalsul artinya berhubung hubungan yang tiada berkesudahan dan kedua-duanya itu mustahil. Jadi kalau Allah Taala dijadikan maka yang menjadikan Tuhan tu siapa? Kalau Allah itu dijadikan maka yang menjadikan dia tu siapa? Nasalan. Kalau Tuhan A dijadikan oleh Tuhan B, maka Tuhan B itu dijadikan siapa? Kalau kita kata Tuhan B itu dijadikan oleh Tuhan C dan Tuhan C itu dijadikan oleh Tuhan A kembali itu namanya daur. Daur tu mustahil, perkara yang tak logik pada akal. Jadi daur ni satu istilah dalam ilmu akidah. Istilah itu keliling balik. Contoh di di alam kita ni di contoh seseorang itu menjadikan tokong dia. Dia menjadikan tokong dia dan dalam masa yang sama dia kata tokong dia menjadikan dia itu dikatakan daur akal kita boleh terima ke dia pahat batu ataupun pahat kayu dia jadikan tokong dia untuk disembah jadi dia tu menjadikan tokong dia dalam masa yang sama dia berpegang bahawasanya tokong dia tu menjadikan dia jadi siapa dulu siapa kemudian itu kata mustahil tak logik pada akal jadi kalau Allah Ta'ala itu dijadikan Maka ada yang menjadikan dia Yang menjadikan dia itu Allah Ta'ala jadikan balik Jadi siapa yang dulu siapa kemudian Tak masuk akal Tak terima akal Allah Ta'ala itu bersifat dengan baharu Pastilah Allah Ta'ala itu bersifat dengan qadim Tidak ada permulaan bagi adanya Jadi itu misal paling mudah Contoh golongan kufar Golongan orang kafir Dia menjadikan berhala dia Berhala itu dia yang menjadikan dalam masa yang sama dia berpegang bahwasanya dia itu dijadikan oleh berhalanya. Itu dalam ilmu akidah dinamakan sebagai daur berkeliling dan benda tak logik, tak masuk akal. Habis selesai kita perbahasan tentang sifat qidam. Dan apabila sabit qidamnya Allah Taala mustahillah atasnya baharu. Apabila Allah Taala itu bersifat dengan qadim, maka tidaklah Allah Taala itu bersifat dengan baharu. Dia sebenarnya dalam masalah akidah Itu mudah saja Saya duduk tak berdiri Saya duduk tak berdiri Maknanya apa? Saya sekarang duduk bukan berdiri Itu saja ha, tu. Jadi nanti ada orang kata Ustaz ni duduk ke berdiri Kan mudah tu Saya duduk tidak berdiri Saya duduk tidak berdiri Itu bahasa yang mudah Tapi nanti ada juga yang tak faham Sebenarnya ustaz ni duduk ke berdiri ha, tu. Jadi masalah situ dalam kitab pun begitu, Allah Ta'ala bersifat qidam, tidak bersifat dengan hudus. Clear sebenarnya. Tapi nanti dia terlalu memikirkan yang tidak-tidak, maka dia akan pening. Nah, tu. Allah Ta'ala bersifat wujud, tidak bersifat dengan adam. Allah Ta'ala bersifat ada, tidak bersifat tiada. Allah Ta'ala bersifat qidam, tidak bersifat dengan hudus. Allah Ta'ala bersifat bakak, tidak bersifat dengan adanya penghujung. Allah Ta'ala bersifat menyalahi Tidak bersifat dengan bersamaan Jadi bahasa mudah, clear Sifat yang ketiga Bakok <coughs> Jadi kita masuk langsung kepada perbahasan Sifat yang ketiga Yang wajib kita ketahui sebagai mukallaf Yang wajib kita itiqad Secara detail <coughs> Sifat yang ketiga dinamakan Sebagai sifat bakok Ertinya Kekal dan maknanya ketiadaan kesudahan bagi wujud jadi memang kidam dan bako itu satu kelaziman ataupun terkandung dalam makna wujud apabila Allah Ta'ala bersifat wujud pasti dia bersifat kidam dan bako apabila Allah Ta'ala bersifat dengan wujud yang zati maka pastilah dia bersifat dengan kidam dan bako dan apabila dia bersifat dengan kidam pastilah dia bersifat dengan bako Allah Ta'ala ada dengan tidak ada permulaan Pastilah dia itu sentiasa dengan tidak ada pengakhiran Ada kita adanya permulaan pasti adanya penghujung Jadi <coughs> Sifat yang ketiga Yang wajib kita ketahui secara detail Secara tafsil Bakok Bakok tu bahasa Arab Dalam masalah akidah Dia tidak memadai semata-mata kita menghafaz Allah wujud, qidam, baqa, mukhalafah, kiamu ta'ala bin nafsi, wahdaniyat Budak dajah 6 pengerti benda tu Tapi dalam masalah akidah dia mesti bahas satu persatu Mesti kita maklum, kita ketahui Apakah yang dikatakan wujud Apakah yang dikatakan baqa Apakah yang dikatakan qidam Apakah yang dikatakan mukhalafah dan sebagainya Barulah kita mengerjakan fardu'ain ke atas kita Sifat yang ketiga baqa apa erti baqa? Ertinya kekal Dan maknanya makna kekal itu Ketiadaan kesudahan bagi wujud Sentiasa wujud Tidak ada kesudahan bagi wujud Ertinya tiada memutuskan adanya itu oleh Adam Itu bahasa lama Ertinya tiada memutuskan adanya itu oleh Adam Oleh tiada Kalau kita tiada Ada Tiada Tak gitu kan? kita tiada ada tiada sekarang kita ada sebelum ni tiada dan nanti akan tiada ada yang menengahi di antara dua tiada adapun Allah Taala tu sentiasa ada ha tu dan mustahil lawannya iaitu fana artinya binasa mustahil Allah Taala tu binasa maksud dia apa tak terima pada akal tak logik langsung pada akal Allah Taala itu akan binasa tak terima akal. Allah Taala sebut dalam Al Quran, waya beko wajhu Rabbi kadul jala liwal ikram, waya beko wajhu Rabbi kadul jala ikram. Kekallah zat Allah yang mempunyai al jalal kemuliaan, al ikram al, -Al, -Al jalal kebesaran dan kemuliaan. Dan dalil baka Allah Ta'ala itu berbahawasanya jika ada ia binasa Nescaya adalah ia baharu andai seandainya apa bukti Allah Taala bersifat dengan baqa dan ini adalah dalil akli dan dalil baqa Allah Taala itu yakni dalil Allah Taala itu bersifat dengan sifat baqa bahawa jika jikalau jikalau ada ia binasa jikalau Allah Taala itu binasa nescaya adalah ia baharu kita buat andaian dan andaian itu untuk memperkemaskan akidah kita Kita berpegang, beriktiqat Allah Ta'ala itu bersifat bakok, kekal Seandainya dia binasa, apa akan jadi? Kalau Allah Ta'ala itu terima binasa Maka dia dengan kita sama Kita terima binasa, Allah Ta'ala pun terima binasa Kalau dia sama dengan kita, dia baru kita baru Maka dia bukan Tuhan Itu kan? Jadi Allah Ta'ala itu bersifat bakok Maka dia tak supur dengan kita Maka dia telah dikatakan sebagai Tuhan Jika ada ia binasa Jika Allah Ta'ala itu binasa Nescaya adalah ia baharu Kerana tiap-tiap yang binasa itu Harus adanya dan tiadanya Dan tiap-tiap yang harus ada dan tiada itu baharu Jadi baharu ni apa? Benda yang ada permulaan Ataupun adanya didahului oleh tiada jadi kalau Allah Ta'ala tu terima tiada Pada awal ke Pada akhir ke Maka dia tu bukan Tuhan Dia bukan Qadim Dia tu adalah baharu supaya kita Kalau dia baharu supaya kita Sebab apa kita sembah dia Jadi Allah Ta'ala tu tidak bersifat dengan binasa Dan Allah Ta'ala tu bersifat dengan qidam dan bakok Jadi sebenarnya dalil bagi bakok itu Adalah dalil bagi qidam dan dalil bagi kidam dan baqa adalah sama seperti dalil bagi wujud kerana kedua-dua sifat tersebut adalah satu kelaziman ataupun perkara yang terkandung dalam wujud yang zati. Dia tak dapat tidak bila kita bahas dalam masalah akidah, apatah lagi kita bahas kitab, kita terpaksa menggunakan istilah kitab dan terpaksa kita membahaskan permasalahan yang terkandung dalam dalam kitab tersebut. Kerana kalau kita skip tak bahaskan apa yang disebutkan dalam kitab itu tidak amanah dalam menyampaikan <tuh> dan tiada it, dan baharu Allah Taala itu mustahil kerana telah sabit qidamnya Taala dan baharu Allah Taala itu mustahil tak terima pada akal tak logik sebab apa kerana telah sabit qidamnya Allah Taala maka sabitlah baqa'nya dan apabila sabit bakoknya mustahillah binasanya yang penting kita berpegang bahwasanya Allah Taala itu bersifat qidam dan bakok mustahil Allah Taala bersifat dengan sifat yang berlawanan bagi qidam dan bakok jadi kita tak perlu bahas terlalu panjang dalam masalah qidam dan bakok kita masuk kepada sifat yang keempat yang wajib kita ketahui secara tafsil Sifat yang keempat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Ini sifat yang keempat dalam mengikut susunan. Sifat yang keempat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi. Ertinya bersalahan Tuhan Subhanahu wa ta'ala bagi segala yang baharu. Jadi Allah Taala tu qadim kita baharu. Pastilah dia menyalahi dengan segala yang baharu. Kalau dia tak menyalahi maka dia tu baharu apa guna kita sembah dia kita sembah Allah Ta'ala kerana Allah Ta'ala tu mukhalafah berbeza dengan kita dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman laisa kami selihi syait tidak ada seperti seumpamanya sesuatu pun lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufwan ahad tidak ada sesuatu pun yang menyamai bagi Allah Ta'ala jadi sifat yang keempat yang wajib kita ketahui namanya sifat mukhalafatuhu ta'ala lil hawadisi itu dalam bahasa Arab diterjemahkan dalam bahasa Melayu ertinya bersalahan Tuhan subhanahu wa ta'ala bagi segala yang baharu tak serupa langsung pada mana-mana jihad tak serupa langsung pada mana-mana jalan maksud dia apa zat Allah tak serupa dengan zat kita sifat Allah tak serupa dengan sifat kita Perbuatan Allah Tak serupa langsung dengan perbuatan kita Zat kita Tubuh kita, diri kita Diperbuat daripada tanah Dan dalam badan kita terkandung Anasir Arba'ah Tanah, air, api, angin Al-Anasir Arba'ah Anasir-anasir yang empat Tanah, air, api, angin Malaikat diperbuat daripada cahaya Syaitan diperbuat daripada tanah Jadi Allah Ta'ala itu tak serupa langsung dengan mana-mana makhluk Maknanya apa? Zat Allah itu bukan cahaya Bukan api Bukan tanah Bukan kegelapan Bukan apa-apa Zat Allah Ta'ala tak serupa langsung daripada mana-mana makhluk Lagu mana? Wallahu alam. Yang penting Allah Ta'ala itu Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis Laisa kamithli syait sebab itulah seorang Yahudi datang berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dia bertanya kepada Nabi Muhammad, "Wahai Muhammad, kami ini ahli kitab dan kami membaca kitab Taurat. Kitab Taurat itu adalah kalam Allah. Jadi kami bertanya kepada engkau ya Muhammad, Allah Taala itu diperbuat daripada apa? Apakah diperbuat daripada emas atau perak atau gang, ataupun tembaga ataupun cahaya ataupun kegelapan maka turunlah ayat qul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad tuhan itu tak serupa langsung dengan mana-mana mana-mana makhluk dengan mana-mana makhluk jadi bersalahan Allah taala bagi segala yang baharu bersalahan pada zat zat Allah tak serupa langsung dengan zat makhluk bersalahan pada sifat sifat Allah tak serupa langsung dengan sifat makhluk Sifat kita baru Dan sifat kita berubah-ubah Contoh, muka kita dulu putih Sekarang jadi gelap Sebab main panah, contoh Kereta kita warna merah, pekat Lah ni jadi merah padam, contoh Jadi sifat kita berbeza dengan sifat Tuhan Sifat Tuhan Qadim, sifat kita baru Perbuatan kita berbeza dengan perbuatan Tuhan Perbuatan Allah menjadikan Perbuatan kita bukan menjadikan Perbuatan Allah tidak berkehendak kepada alat, tak berkehendak kepada perkakas. Allah Taala menjadikan langit dan bumi tidak berkehendak kepada perkakas, tak berkehendak kepada alat. Adapun kita, perbuatan kita berkehendak kepada alat dan perkakas. Contoh nak tulis, kita berhajat kepada pen. Nak potong, kerat berhajat kepada gergaji. Nak masak berhajat kepada periuk kuali dan sebagainya nak cakap berhajat kepada mikrofon jadi perbuatan kita berhajat kepada alat dan perkakas perbuatan Allah tak berhajat kepada perkakas dan alat tengok kalau kita kita sayang pada seseorang maka orang tu kita akan bagi nikmat bagi kereta bagi rumah bagi bini dan sebagainya itu perbuatan kita adapun perbuatan Allah Orang yang dia paling sayang itulah yang paling banyak dibial, dibalakkan Orang yang paling dia sayang Orang itulah yang paling banyak terima balak Sebab tu Nabi bersabda Asyaddukum balaan al-anbiya Thummal ladhina yalunahum Thummal ladhina yalunahum Orang yang sangat kena balak itu adalah golongan ambiak para Nabi Kemudian mereka yang seterusnya dan mereka yang seterusnya Jadi Allah Ta'ala orang yang paling dia kasih Orang itulah yang banyak diterima Paling banyak terima balak Adapun perbuatan kita, orang yang paling kita kasih, orang itulah yang akan kita bagi nikmat yang yang pelbagai. Jadi mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis Allah Taala bersalahan dengan segala yang baharu, bersalahan pada zat, bersalahan pada sifat dan bersalahan pada af'al. Ala kulli hal tak serupa langsung Allah Taala dengan dengan makhluk. Barang siapa yang mentasbihkan Allah dengan makhluk, maka hukumnya kufur sebagaimana yang dikatakan oleh Imam Ishaq bin rahowai dia berkata man wasafallah, fasyabbaha sifatihi bisifati ahadim min khalqillah fahuwa kafirum billahil azim barang siapa mensifatkan Allah dan dia menyamakan sifat Allah dengan sifat makhluk maka dia kufur dengan Allah yang maha perkasa dan berkata Imam Nu'aim bin Hammad guru bagi Imam Bukhari man syabbaha Allah bi syai'in min khalqihi faqad kafar wa man angkara ma wasafallahu bihi nafsahu faqad kafar kata Imam Nu'aim bin Hammad guru bagi Imam <coughs> Imam Bukhari barang siapa yang menyerupakan Allah dengan sesuatu daripada makhluk maka kufur maka hukum dia kafir dan barang siapa yang ingkar Setiap sifat yang Allah Ta'ala sebutkan dalam Al-Quran Maka hukum dia kafir Sebab itulah <coughs> Sifat yang keempat ni Sifat mukhalafatuhu ta'alila lil hawadis Ini sangat-sangat bahaya Kalau kita tak memahami Dalam masalah mukhalafah Dalam masalah berbeza Bersalahan Allah Ta'ala dengan segala yang Segala yang baharu dan maknanya ketiadaan menyamai Allah taala bagi segala makhluk dan jika pada satu wajah sekalipun tak serupa langsung pada mana-mana jalan kerana segala yang baru ini tiada sunyi ia daripada bahawa ada ia jauhar ataupun ada ia arad jauhar ni apa arad ni apa ini istilah Jauhar ni setiap perkara yang mengambil ruang itu jauhar ataupun jirim. Kita ni makhluk zat kita dinamakan jauhar ataupun jirim. Bahkan malaikat tu pun dikatakan jauhar dan jirim. Jadi setiap benda yang mengambil ruang, setiap benda yang mengambil lapang itu dikatakan jauhar. Zat Allah Taala itu bukan jauhar. Mananya apa? Zat Allah Taala itu tidak mengambil ruang dan tidak mengambil tempat kerana setiap yang mengambil tempat itu baru dan sifat Allah Taala itu bukan arat, arat ni apa sifat yang menumpang di jauhar ah ha, itu, itu kata ilmu akidah itu kata istilah jadi memang kalau kita baru-baru mengikut pengajian ilmu akidah memang akan pening dengan istilah tapi sebenarnya itu kunci Bila kita istiqomah Dalam pengajian ilmu akidah Ini adalah perkara yang mudah sebenarnya Jadi sifat makhluk Itu dikatakan arad Zat makhluk itu dikatakan jauhar Apa yang dikatakan jauhar Jauhar itu setiap perkara Yang mengambil ruang Masjid ini dikatakan jauhar Diri kita dikatakan jauhar Kereta kita dikatakan jauhar Bahkan semua makhluk dikatakan jauhar Bumi dikatakan jauhar Segala planet pun dikatakan jauhar Kerana itu adalah semua perkara yang Mengambil lapang Mengambil ruang Arad Setiap sifat yang duduk di jauhar Itu dikatakan arad Jadi Sifat Allah Ta'ala itu Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis Dengan makna Zat Allah itu bukan jauhar Sifat Allah itu bukan arad ini dia tak serupa langsung dengan baharu. Dan Allah Taala itu bukannya jauhar dan bukannya arad. Maka tiada ia menyerupai akan sesuatu daripada makhluk sekali-kali. Sebab tu bila orang mengaji akidah bahkan golongan sufiah yang tak mengaji akidah itu bahaya. Kerana nanti dia berzikir, dia nampak satu cahaya, dia mengatakan cahaya itu Tuhan sedangkan cahaya itu adalah arad Allah taala bukan arad Allah taala bukan bukan jauhar ataupun dia tak mengaji akidah bila memandang pada sesuatu benda yang bersifat cahaya dia mengatakan itu tuhan itu salah kerana cahaya itu adalah jauhar dan arad dia masih menempati menumpang di mengambil mengambil lapang mengambil ruang Allah Ta'ala itu tidak mengambil ruang Tidak mengambil lapang Dan sifat dia itu tidak duduk pada jauhar Dan Allah Ta'ala itu bukannya jauhar dan bukannya arat Maka tiada ia menyerupai akan sesuatu daripada makhluk sekali-kali Alakulihal tak faham erti jauhar dan arat Yang penting kita faham bahawasanya Allah Ta'ala itu Tak serupa langsung dengan makhluk Sama ada pada zat Ataupun pada sifat Ataupun pada perbuatan Maka jikalau mencampak oleh syaitan pada zihin engkau Syaitan mengganggu kita Syaitan mencampak dalam zihin kita, dalam pemikiran kita Bahawasanya apabila tiada ada Tuhan itu jirim Dan tiada Tuhan itu arat Maka apalah hakikatnya Jadi nanti syaitan akan datang pada kita Kalau Tuhan itu bukan jirim Dia tidak mengambil lapang kalau Tuhan itu bukan arat Apakah hakikat ketuhanan Yang penting kita berpegang bahawasanya ta Allah Ta'ala itu menyalahi Daripada segala makhluk Maka kata olehmu pada menolakkan demikian itu Tiada mengetahuikan Allah Melainkan Allah jua Kita berpegang, beretikot Bahawasanya ta Allah Ta'ala tak serupa langsung dengan makhluk Tak serupa langsung Zat Allah tak mengambil lapang Tak mengambil ruang Nanti datang bisikan syaitan dia akan berketanya kepada kita kalau Allah itu zat yang tidak mengambil lapang, tidak mengambil ruang, maka apalah hakikat apakah hakikat ketuhanan. Jadi kata ulama dalam menolak menolak bisikan syaitan itu, maka hendaklah kita berkata tidak mengetahui Allah melainkan Allah. Ini diambil daripada perkataan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Saidina Abu Bakar As-Siddiq ketika ditanya kepadanya bagaimanakah engkau mengenal Tuhanmu wahai Abu Bakar As-Siddiq maka dia berkata araftu rabbi bi rabbi laula rabbi ma araftu rabbi aku kenal Tuhanku dengan Tuhanku jikalau tidak ada Tuhanku maka aku tidak akan kenal Tuhanku kemudian mereka bertanya kepada Abu Bakar As-Siddiq apakah mungkin kita mengenal hakikat Tuhan Maka kata Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq Al-ajazu anil idraki idrakun Tidak mengenal hakikat ketuhanan Itulah yang dikatakan mengenal Maksudnya apa? Yang kita dituntuti mengenal Allah Hanyalah mengenal segala sifat bagi Allah Adapun zat Allah itu tak dituntuti ke atas kita mengenal Kerana dalam dalam sebuah hadis Nabi bersabda dalam dalam Allah Taala berfirman dalam Al-Quran fala yuhitu bihi ilma maka manusia itu tidak mungkin dapat meliputi ilmunya dengan zat Allah Taala. Maksudnya apa? Hakikat ketuhanan ataupun zat Allah Taala itu tidak mungkin dapat diketahui oleh oleh manusia. Yang dapat kita ketahui hanyalah segala sifat yang telah disebutkan oleh Allah Taala dalam Al-Quran dan di antara sifat tersebut adalah Allah Taala itu berbeza tak serupa langsung dengan makhluk. tu. Jadi jangan yang penting jangan kita tanya lagi kan jangan kita bahas lagi tentang zat ketuhanan itu bagaimana. Kerana Allah Taala sebut dah dalam Al-Quran sifat dia itu adalah dia tu menyalahi, bersalahan, berbeza langsung dengan dengan makhluk. Laisa kamitslihi syai'un wa sami'ul basir. Ertinya Tiada seperti umpamanya sesuatu Dan ialah yang amat mendengar Dan amat melihat Dan lemah daripada mendapat Itulah pendapat Ini, ini perkataan saya nak berkata siddiq Lemah daripada mendapat Itulah pendapat Lemah daripada mendapat Hakikat zat ketuhanan Itulah pendapat Jadi yang dituntut kepada kita mengenal Adalah mengenal sifat ketuhanan Adapun zat ketuhanan itu tak wajib tak dituntut ke atas kita mengenal mengetahui dan tidak mungkin langsung kita akan mengetahui zat ketuhanan. Sebab itulah nanti syaitan akan membisikkan kepada kita cuba untuk uh, meracuni pemikiran kita dalam memahami zat ketuhanan. Zat ketuhanan tidak mungkin kita ketahui. Yang dapat kita ketahui adalah sifat-sifat yang bersangkutan dengan Tuhan. Jadi kata Sayyidina Abu Bakar Al-Siddiq Lemah dari pendapat itulah pendapat Lemah daripada mendapatkan zat ketuhanan Itulah pendapat Itulah yang dikatakan sebagai mendapat Mengetahui lah maksud dia Dan mustahil lawannya Iaitu menyerupainya bagi sesuatu Daripada segala makhluk Tak logik, tak terima akal langsung Allah Ta'ala itu serupa, serupa dengan makhluk Allah Ta'ala itu bersalahan dengan makhluk tak terima pada akal Allah Taala itu serupa dengan makhluk. Kerana kalau dia sama dengan makhluk, serupa dengan kita, maka itu tak dinamakan sebagai Tuhan. Dan ketahui olehmu bahawasanya apabila datang Quran ataupun hadis, yakni perkataan barang yang memberi wahamkan menyerupai, maka mazhab salaf diserahkan kehendak kepada Allah Taala dan mazhab al-khalaf ditakwilkan maka seperti firman Allah taala ar-rahmanu 'alal arsyistawa artinya bermula Tuhan yang Rahman itu di atas arasy tertinggi ia jadi dalam masalah ayat mutasyabihat al-Quran itu ada dua yang pertama ayatul muhkamat yang kedua ayatul mutasyabihat ayat muhkamat ayat yang jelas maksud ayat mutasyabihat ayat yang masih kesamaran maksud jadi ada dua golongan yang pertama dikatakan golongan as-salaf golongan salaf adalah mereka yang 500 tahun ke bawah 500 tahun hijrah ke bawah itu dikatakan golongan salaf mengikut sebahagian pendapat ada ada sebahagian pendapat mengatakan salaf itu adalah golongan sahabat tabiin dan tabi'ut tabi'in. Tiga inilah dikatakan golongan as-salaf. Golongan khalaf mereka yang selepas 500 tahun hijrah itu dikatakan golongan khalaf ataupun mereka yang bukan daripada kalangan sahabat, tabi'in ataupun tabi'ut tabi'in. Jadi kedua-dua golongan ini mentakwilkan akan ayat mutasyabihat cuma berbeza pada takwil golongan salaf itu mentakwil akan sebagai takwil ijmali adapun khalaf mentakwil akan sebagai takwil tafsili ala kullihal kedua-dua kelompok ini tetap mentakwilkan ayat mutasyabihat yang dikatakan takwil itu apa memalingkan daripada makna yang zahir contoh yadullahi fawqa aidihim tangan Allah di atas tangan mereka itu. Jadi golongan salaf dia mentakwilkan tangan itu bukan makna tangan yang zahir. Tangan bukan makna tangan dengan anggota. Bukan makna anggota yang maklum. Maksud wallahu alam diserahkan kepada Allah. Itu golongan salaf. Adapun golongan khalaf dia menyatakan maksud. Dia memalingkan daripada makna yang zahir dan dia menyatakan maksud tangan di situ adalah dengan makna kudrat kekuasaan yadullahi fawqa aidihim tangan Allah mengatasi di atas tangan mereka yakni kekuasaan Allah mengatasi di atas kekuasaan mereka itu jadi salaf dan khalaf kedua-duanya mentakwilkan ayat mutasyabihat cuma salaf dia takwil dengan makna memalingkan daripada makna yang asal memalingkan daripada makna yang zahir tangan bukan makna tangan yang zahir istawa bukan makna istawa yang zahir jadi tangan bukan makna anggota istawa bukan makna bersemayam yang kita faham bukan makna duduk yang kita faham dan diserahkan makna kepada Allah Subhanahu wa taala jadi salaf dia palingkan daripada makna yang zahir dan diserahkan maksud kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada zaman itu belum ada golongan yang sesat, belum belum banyak golongan yang sesat. Adapun selepas 500 tahun hijrah dah terjadi pelbagai kelompok yang sesat, maka ulama ijtihad tidak memadai dengan semata-mata kita mentakwilkan sebagai takwil ijmali. Tak dapat tidak mesti ditakwilkan dengan takwil tafsili. Apakah yang dikatakan takwil tafsili dipalingkan daripada makna yang zahir dan dinyatakan maksud tangan bukan makna tangan anggota dan maksud dengan tangan itu adalah kekuasaan. Kita pun lagu tu kaki tangan kerajaan contoh kaki tangan kekerajaan maksudnya apa anggota kerajaan contoh kita nak masuk satu pintu tengok kaki tangan sahaja dibenarkan masuk apa yang kita faham kita bukan faham kaki tangan yang zahir kaki tangan anggota maksud di situ adalah pekerja jadi dalam al-Quran pun ada ayat mutasyabihat yang tidak sesuai makna yang asal kerana kalau kita kata Allah Taala itu mempunyai tangan maknanya apa Allah Taala itu serupa dengan kita sedangkan dia berfirman dalam al-Quran laisa kamitsli syai Allah Taala tak serupa langsung dengan dengan makhluk. Jadi dalam berhadapan dengan ayat mutasyabihat, golongan ahlu sunnah wal jamaah terbahagi kepada kedua kelompok. Yang pertama dikatakan golongan salaf. Salaf golongan 500 tahun ke bawah. Yang kedua dikatakan golongan khalaf 500 tahun ke atas selepas daripada itu. Jadi mereka berbeza pada takwil kerana perbezaan zaman. Zaman salaf tidak terlalu banyak fitnah Maka memadai dengan semata-mata Kita palingkan daripada makna yang asal Kita serahkan maksud kepada Allah Ta'ala Itu dah memadai pada zaman tu Dan pada zaman tu Kul ahad dah memadai Kul ahad Allahu samad Lam yali ulam yula Ulam yali ahad Itu dah memadai pada zaman tu Tetapi selepas 500 tahun hijrah Berlaku pelbagai pemahaman Berlaku pelbagai kesesatan maka tidak memadai dengan semata-mata kita menggunakan takwil ijmali tak dapat tidak mesti didatangkan dengan takwil tafsili. Maknanya apa? Kita palingkan daripada makna yang zahir dan kita menyatakan maksud. Tangan di situ bukan makna tangan anggota tapi maksud dengan tangan itu adalah kudrat, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Maka kata salaf Ar-Rahmanu 'alal arshistawa Maka kata salaf Mengikut pandangan ulama salaf Tertinggi ia sebagai tertinggi Yang tiada kita ketahui kan kaifiatnya Maka kita serahkan kehendaknya kepada Allah Ta'ala ya, tu. Jadi Ar-Rahmanu alal arsh istawa Tuhan yang bersifat Rahman itu Istawa tertinggi di atas arash Tertinggi yang bukan makna yang zahir kita fahami Dengan makna jihad ataupun berpihak kita serahkan maksud kepada Allah Subhanahu wa taala itu pendapat ulama salaf pendapat ulama khalaf dan kata khalaf dikehendaki dengan tertinggi itu memerintah dan memiliki Allah taala istawa di atas arasy dengan makna Allah taala memerintah di atas arasy yakni pemerintahan Allah itu di atas arasy ya, tu supaya kita PM duduk di Putrajaya Bukan duduk situ Itu tempat pusat pemerintahan dia Jadi tempat pusat pemerintahan Allah itu di atas arash Bukan Allah Ta'ala itu duduk di atas arash ha, nah, tu. <tuh> Jadi ala kulihal ulama salaf ke ataupun ulama khalaf Kedua-duanya tetap dikatakan sebagai golongan Ahlu sunnah wal, wal jamaah dan dalil bersalahan Allah Ta'ala bagi segala yang baharu bahawasanya jikalau menyerupai ia akan yang baharu kalau Allah Ta'ala itu serupa dengan baharu serupa dengan makhluk nescaya adalah ia baharu pula kalau dia serupa dengan kita dia tu pun jenis yang mengambil lapang mengambil ruang maka dia tu tak dikatakan sebagai qadim dia tu dikatakan sebagai baharu bila dia dikatakan baharu Maka taklah dikatakan dia itu sebagai Tuhan Dan dalil bersalahan Allah Ta'ala Bagi segala yang baharu Bahawasanya jikalau Menyerupai ia akan yang baharu Nescaya adalah ia baharu pula Dan iaitu mustahil Tak logik, tak terima pada akal Kerana apa? Kerana telah sabit sedianya dengan dalil yang telah lalu Maka sabitlah bersalahannya bagi yang baharu dan apabila sabit demikian itu mustahillah lawannya iaitulah menyerupainya akan yang baru yang penting kita berpegang Allah Taala itu bersifat bersalahan dengan segala makhluk tak mungkin tak tak terima akal tak logik langsung pada akal Allah Taala itu sama dengan kita kalau Allah Taala sama dengan kita maka dia bukan Tuhan itu aja Kelima Qiyamuhu ta'ala binafsihi Artinya berdiri Allah ta'ala dengan sendirinya Dan tiada dikehendaki dengan demikian itu Terbetul perdiriannya dengan ketiadaan mereka yang menolongkan dia Jadi ini insya Allah kita akan sambung pengajian kita Pada sifat yang seterusnya dinamakan sifat Qiyamuhu ta'ala binafsihi InsyaAllah kita berhenti di sini Wallahu subhanahu wa ta'ala A'lam bisawab آمين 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 يا رب العالمين اللهم افتح علينا فتوح العارفين ووسع ارزاقنا ونور قلوبنا واجعل اعمالنا خالصه لوجهك الكريم اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من خزي الدنيا وعذاب الاخره اللهم انا نسالك رضاك الجنه ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا Allahumma innaka afun karimun tuhibbul afwa anna wa'am walidina jamil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat mirahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala wa ala alihi wa sahbihi tasliman alamin <tik> Muito obrigado.

ada ada ada. Oh ni. Ada je. Tak pasal. Ah. Siaplah. Ada jumaat Syarat ni. ada banyak mi ni. Ya. Banyak ni ke? Ya? Program ke? Ya? Ha, kita selalu kalau masyarakat